Rakam dulu nih. Oke, kursus DMB 3323. Kursus ini lebih mendalam berkenaan kaji logam. Metodologi ini bermaksud kaji logam, berkaitan mengkaji itulah komponen-komponen logam dan apa dan yang lebih mendalam lah. Oke. Yep. Oke, jadi kuliah kita ada 24 jam, tutorial 28 jam. Oke, seperti mana kamu nampak sini. Nanti cikgu akan share entrance survey untuk kamu jawab nanti. Kita ada penilaian berterusan 6 jam dan final exam ada 4 jam final exam. Jadi jumlah jam belajar adalah 120 jam dan nilai kredit untuk kursus ini adalah 3 jam kredit. Oke, ini kursus prasyarat material science. Jadi dia adalah kesinambungan daripada sains bahan seperti sebelum ini ya. Oke. Boleh follow start nih. Yang lain-lain. Boleh. Ya. Boleh, cikgu. Oke. Oke, kita punya CLO course learning outcome. Apa yang perlu kamu selepas belajar ini, apa yang perlu kamu tahu adalah apply the manufacturing process, properties, heat treatment, and corrosion control of iron and steel according to the manufacturing standard. Okay, bagaimana kita mau menggunakan ataupun membuat proses pembuatan ataupun rawatan haba ataupun kawalan pengaratan dalam kita membuat logam, iron and steel, besi dan logam. Okay, kedua, practice mechanical and corrosion testing and heat treatment of steel according to manufacturer. Okay, bagaimana kita melakukan secara mechanical ataupun ujian secara mechanical dan ujian secara pengaratan dan juga rawatan haba pada logam, mengikut kehendak supplier. Dan ketiga, kita comply accountability and caution according to procedure. Kita mengikutlah apa prosedur tu minta, tanpa ada kesilapan. Okey, jadi dalam kursus ni ada 4 bab ada 4 bab. Okey, kita hanya ada 4 bab. Okey, bab pertama. Cikgu Suarti ni dia akan cover hanya bab 1 saja. Okey, bab 2, 3 dan 4 cikgu akan cover. Jadi macam sains bahan dululah. Cikgu Suarti ini akan pairing, akan partner untuk ajar kamu dalam semester ini ya. Jadi untuk bab pertama ni, manufacture of iron and steel. Okay, proses pembuatan besi dan logam. Okay, dalam bab ni akan diajar dalam masa 4 minggu, 1 bulan lah. Okay, di mana kamu akan belajar bagaimana proses pembuatan logam. Okay, yang kamu nampak sekarang di bengkel, mild steel tu, itu adalah sudah proses yang setelah selesai. Macam mana proses yang sebelum selesai? Dia daripada arang batu, proses pembakaran, proses pembuatan. Dia adalah proses yang panjang lah. Okay. Di sana ada banyak proses dia, ada 4 proses untuk menghasilkan logam. Okay. Daripada logam tu dia ada beberapa jenis Dia ada ingots, dia ada slab, ada bloom and billet. Ciri-cirinya ni kamu akan belajar lah dengan Cikgu Suarti ni. Selain itu juga kamu akan belajar bagaimana mild steel, stainless steel boleh terhasil. Apa ciri-cirinya? Macam mana ini jadi stainless steel, ini jadi mild steel. Okey, kamu akan belajarlah di sini. Dan akhir sekali kamu akan ulang balik apa yang kamu belajar di sains bahan, yaitu raja fasa. Dan akhir sekali untuk bab 1 kamu akan belajar kesan daripada carbon content. Kenapa mild steel
karbonnya kurang berbanding dengan yang lain-lain. Stainless steel, aluminium, berbeza. Kenapa berbeza? Kamu akan belajar lah dalam bab nih. Boleh sangat nih? Boleh cikgu. Boleh ya? Oke. Ya, tidak akan lama. Mungkin setengah jam saja pada hari ini. Sekadar pengenalan. Nanti hari Rabu Cikgu Suartini akan sambung lah untuk ajar bab 1. Oke. Untuk bab 2 kita ada 5 minggu. Minggu kelima hingga 9. Kita akan belajar properties of steel. Ciri-ciri pada sebuah logam. Kamu akan belajar macam mana kita mau tahu ciri-ciri welding tersebut. Kamu akan belajar macam mana testing mechanical, tensile test, bend test, hardness test, beberapa test lagi lah, toughness test, fatigue test. Ujian-ujian itu kita akan belajar lah pada sebuah komponen logam. Selain mechanical, kita akan belajar kimia pula, ciri-ciri kimia. Macam mana kita mau tahu ciri-ciri kimianya sebuah komponen logam tersebut. Okay, mechanical, logam, dan ayat sekali adalah thermal. Setiap komponen ini dia ada thermal. Dia ada thermal. Siapa masuk nih? Oke, Alip. Oke. Setiap proses, setiap bahan dia ada 3 ciri, yaitu mechanical, chemical, dan thermal. Atau bahasa Melayu dia mechanical, kimia, dan suhu. Suhu. Ada 3 lah. Oke, bab ke-3. Ini saya rasa kamu sudah belajar, tapi kita akan ulang balik. Oke, ini salah ya. Minggu 10 hingga ke-12. 2 minggu saja kita akan belajar perawatan haba ataupun heat treatment. Oke, kita akan belajar annealing, normalizing, quenching, tempering, surface hardening. Oke, cikgu akan ulas lebih lanjut. Ini kita akan belajar dalam bab 3. Oke, macam mana setiap bahan tu bila kita mau kasih dia kuat, kita buat rawatan haba. Kita mau kasih lemah, buat rawatan haba juga. Oke, dan bab terakhir ini paling penting. Oke, corrosion, corrosion control, yaitu pengaratan. Oke, bagaimana kita mau ciri-ciri pengaratan ada berapa, kan? Macam mana kita mau elakkan, macam mana kita mau jangan berlaku pengaratan, berapa costnya, macam mana kita mau cek. Kita akan belajar lah dalam bab keempat. Oke, kita ada beberapa tes ujian. Kuis 1 5 markah, kuis 2 5 markah, ujian 10 markah. Oke, dan ada 2 amali, 20 markah setiap satu. Jadi untuk final kita ada 40 markah lah, 10 markah teori dan 30 markah amali. Oke, siapa baru masuk nih? Stanley. Oke, jadi kita mau habis sudah di sini ya. Bagi yang lambat tuh tidak apa, cikgu ada rakam nih sesi ini. Nanti boleh kamu cikgu kan post di YouTube lah untuk kamu tengok nanti. Oke, ini ada beberapa kuis 1 30 menit. Ujian setengah jam, sejam. Kuis 2 setengah jam. Amali 2 jam. Oke, kita akan lakukan lah. Oke, jadi apa? Mana dia punya? Oke. Untuk kuis 1, Cikgu Suartini akan bagi kuis 1 pada minggu keempat. Pada minggu keempat dalam bulan 5 atau bulan 6 lah. Kamu akan laksanakan kuis 1. Oke. Dan kuis 2 dan amali dan tes kita akan lakukan pada minggu ke-8 begitu. Minggu 8, minggu ke-10 lah. Jadi harap-harap pada semester ini tidak apa-apa masalah. Semua akan berjalan dengan baik ya. Oke, jadi dari cikgu itu saja pada hari ini. Yang lain-lain ada apa-apa? Tiada. Cikgu sampai bila kelas online? Tiada. Halo, dah berapa dengar? Ya? Sampai bila kelas online ni cikgu? Oke, sampai minggu depan. InsyaAllah kalau tidak apa-apa halangan kan. Selepas 8 Mei kita akan jumpa lah.
Minggu depan nih, minggu ini dan minggu depan kita PKP. Lepas itu kita akan berjumpa semula. Terus tu cuti lah balik ke sih. Ya Izul, nggak jelas. Ada lagi cuti raya. Ya ada cuti, ada. Mungkin seminggu kah begitu, cuti raya. Oh, oke. Jadi yang lain-lain ada Erika, Irfan. Dah. Ya, dah Cikgu. Oke, jadi yang Ya dah, lain-lain ini cikgu. terima kasih karena sudi hadir pada hari ini walaupun kita 3, 4, 5, 6, 7 orang. Cikgu rasa apa? Ini pun sudah lebih dari cukup lah kita kamu sudi hadir pada kelas pada hari ini. Jadi cikgu punya pesanan tolong kehadiran kelas online nih tolong patuhilah setiap untuk guru-guru lain kan. Kalau cikgu tuh cakap jam 7 lah datang. Yang penting masuk. Walaupun cikgu tahu kamu ada sibuk kerja apa kan, kamu masuk online, kamu keluar balik pun tidak apa. Hanya penting ada bukti kamu masuk kedatangan. Sebab cikgu-cikgu tuh akan tengok kehadiran daripada online tuh masuk. Jadi masuk keluar pun tidak apalah kalau kamu sibuk kan. Jadi itu saja. Diharap semua sehat sentiasa dan selamat berpuasa. Oke, kalau tidak apa-apa kita tamat di sini ya. Oke. Oke. Terima kasih Cikgu. Oke, terima kasih. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.